sedalus dari dapat meneliti perkara ini supaya tuntutan-tuntutan ini adalah untuk menjamin satu pilihan raya yang bersih dan adil. Kita nak dakwah kekal, salah ke? Tidak. Kita nak daftar pemilihan yang bersih, salah ke? Tidak. Kita nak menentang amalan rasuah semasa pilihan raya, lagi tidak. Kita mahu media yang adil, sudah tentu tidak salah. Sebab itu hari ini kita mahu bawa perubahan. Sebab ini demokrasi, parti keadilan, parti yang sah. PAS dan DAP juga parti yang sah. Kita masuk dalam pilihan raya sebab kita menghormati demokrasi dalam negara. Demokrasi ini ialah memberi ruang kepada rakyat untuk menjalankan hak mereka. Maka saya minta tuan-tuan dan puan-puan, kita menjaga adab kita, kita menjaga disiplin kita. Bukan kita nak bermusuh dengan mana-mana pihak. Kita nak mengajar melalui program dan dasar yang saudara Rafizi sebut dalam buku jingle Pakatan Rakyat. Banyak soal ekonomi, soal pendidikan, soal keselamatan. Bagaimana kita nak menjana pertumbuhan ekonomi? Bagaimana kita nak mendidik anak-anak kita? Bagaimana kita nak menjaga keselamatan rakyat dalam negara kita? Bagaimana kita menjalin hubungan dengan negara-negara jiran? Ini semua terkandung dalam buku jingle. Kita kena turun. Sebagai contoh, sekarang harga barang naik, UMNO tak boleh selesaikan. Harga petroleum sudah naik, harga ikan sudah naik, harga gula daripada RM1 40 sen 1 kilo sekarang sudah RM2 30 sen 1 kilo. Rosmah kata jangan makan gula, nanti gemuk. Cekeminlah kamu dulu. Kita ada penyelesaiannya. Kita telah berjanji kepada rakyat, hari ini Pakatan Rakyat diberikan kuasa, esok harga minyak akan turun di seluruh negara bagi kepentingan rakyat dalam Malaysia. Bila harga petroleum naik, kos pengangkutan naik. Bila kos pengangkutan naik, maka harga barang juga akan naik. Bila harga barang naik, rakyat dibebankan. Mengapa ini berlaku? Di dalam parlimen minggu lepas kita bincang. Salah satu sebab, kerana UMNO tarik subsidi rakyat. Subsidi rakyat bukan besar pun, RM15 bilion sahaja. Subsidi untuk petroleum, subsidi untuk gas memasak, jumlah 11 bilion. Subsidi barang makan, 4 bilion, jumlah 15 bilion. Yang ini, kerajaan UMNO sudah tarik. Bila dia tarik, harga petroleum naik, harga barang naik. Bila kita tanya, dia kata subsidi ini sebagai candu. Rakyat disebut candu, maknanya tuan-tuan semua penagih candu. Tetapi yang kita marah ialah subsidi untuk IPP, penjana tenaga bebas, sama ada Tan Sri Francisio YTL, Ananda Krishna, Tan Sri Syed Mohtar. Tiga syarikat ini mendapat subsidi setiap tahun berjumlah RM19 bilion. Sampai malam ini UMNO tak sentuh subsidi untuk kroni. Dia tarik subsidi rakyat, dia tak tarik subsidi untuk kroni. Sebab itu
tuan-tuan dan puan-puan. Kita marah. Kalau Najib hanya menjaga kroni orang-orang kaya, tak jaga rakyat di bawah, mengapa rakyat harus pertahankan UMNO dan Barisan Nasional? Ya, kerajaan menyerang kita. Dia kata, apakah kita ada formula untuk menyelesaikan masalah ekonomi? Kita ada. Sebab laporan Ketua Audit Negara yang dikeluarkan, dibentangkan dalam parlimen pada tahun lepas, jumlah kebocoran dan ketirisan, yang bocor dan tiris, jumlahnya 28 bilion ringgit. Maknanya 28 ribu juta ringgit. Apa yang dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara? Screwdriver yang boleh dibeli di pasar tapak dengan harga RM2.50. Tetapi UMNO beli di Putrajaya satu screwdriver RM500. Laptop, komputer riba jenama Acer yang kita boleh beli di kedai-kedai komputer, harganya paling mahal RM3,000. UMNO beli di Putrajaya RM38,000. Bila semua harga ini dinaikkan, maka yang bocor, yang rasuah, yang tiris 28 bilion ini. Apa penyelesaiannya? Keadilan dan Pakatan Rakyat berjanji kepada rakyat, kalau kita diberikan amanah, insya Allah tidak berlaku tiris, bocor dan tidak ada penyelewengan. Kita dapat selamatkan 28 bilion ringgit. Maka 15 bilion subsidi rakyat kita serahkan balik kepada rakyat. Kita masih ada lebihan sebanyak 13 bilion ringgit. Betul atau tidak? Ini menunjukkan kita boleh urus ekonomi kita di negeri Selangor. Tuan-tuan tengok, alhamdulillah, air percuma. Saya tak mau ceritalah, tuan-tuan tahu Selangor air percuma. Kos untuk memberi air percuma di negeri Selangor sebanyak RM150 juta setahun. Semua dapat, orang India dapat, Cina dapat, orang Sikh dapat, orang Melayu dapat, UMNO pun dapat, Ketoyo pun dapat air free. Kita bagi. Orang tua umur 60 tahun ke atas meninggal, kita beri RM2,500. Anak masuk universiti RM1,000. Anak yang baru lahir kita buat tabungan tawas, tabung warisan anak Selangor. Lahir je anak, kerajaan negeri tabungkan RM100 sampai umurnya 18 tahun, supaya bila dia nak masuk universiti sudah ada tabungan. Ini semua kita buat. Semalam saya pergi Johor, saya tanya orang Johor dapat tak? Dapat. Malahan air di negeri Johor kadarnya yang paling tinggi dalam Malaysia. Tuan-tuan tahu Johor jual air kepada Singapura 1,000 galen 3 sen. Johor jual kepada rakyatnya sendiri 1 liter RM2.93. Sebab rakyat Malaysia didahulukan. Ini kenyataan. Kita selama kita bagi percuma. 3 hari yang lepas kita saksikan sekali lagi di negeri Johor, Tanjung Pagar terlepas. Ada dengar cerita? Bukan pagar, Tanjung Pagar. Kalau pagar terlepas apa? Tanjung Pagar. Tanjung Pagar luasnya 494 ekar terlepas kepada Singapura. Isyam mulia kata, tak apa, terlepas tak apa, saya masih ada keris. Keris apa? Tak cukup tanjung.
ini terlepas. Sebelum ini batu putih terlepas. Batu putih terlepas. Maknanya apa? Maknanya kepimpinan terlalu lemah. Kepimpinan tidak ada marwah untuk mempertahankan kedaulatan rakyat Johor, kedaulatan negeri Johor yang kononnya negeri kedaulatannya hebat, amonya kuat, jaga kepentingan Melayu. Melayu mana yang dia jaga? Sedangkan kita, keadilan kita diserang seolah-olah kita ini khianat Melayu. Seolah-olah kita ini tidak jaga kepentingan Melayu. Seolah-olah kita ini menjadi kuda kepada DAP. Tak benar. Saya dan pimpinan keadilan, kita nak beritahu kepentingan orang Melayu kita pertahankan. Tetapi bagi orang Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan, orang Sikh, kita kena jaga mereka. Sebab mereka juga adalah rakyat Malaysia. Baru ada prinsip keadilan yang kita pertahankan. Baru-baru ini di dalam parlimen juga kita bincang soal saham Bumi Putra yang hilang. Saham Bumi Putra maknanya saham untuk orang Melayu, saham untuk Bumi Putra. Hilang berapa? 52 bilion ringgit. Kita tanya Menteri Kewangan, mana saham ini? Tak dijawab. Saham hilang. Yang ada kuasa memberi saham ini hanya Menteri Kewangan. Menteri Kewangan bukannya Lim Kin Siang, bukannya Kapal Singh. Menteri Kewangan Najib Tun Razak. Kalau saham hilang, mengapa perkara ini hilang dan tidak dijawab dalam parlimen? Jadi siapa yang khianat Melayu sekarang? Kita boleh aturkan banyak isu yang kita bangkit dalam parlimen, bukan kita bawa dalam ceramah ataupun tuduhan. Dalam parlimen juga minggu lepas kita tanya tentang illicit fund, wang-wang haram yang dibawa keluar daripada negara, yang dilaporkan bukan oleh parti politik, yang dilaporkan oleh GFI, Global Financial Institute, yang dibawa keluar daripada negara sejumlah 888 bilion ringgit. Hilang. Mana wang ini sekarang? Mengapa Kementerian Kewangan tidak menyiasat pengaliran dana ini? Hilang begitu saja. Sekali lagi perkara ini tidak dijawab dalam Dewan Rakyat. Maka rakyat dan pimpinan khususnya parti-parti politik, kita mesti bawa perubahan. Kita tak boleh berterusan begini. Saham hilang tak apa, wang dibawa keluar tak apa, rakyat susah tak apa, harga barang naik tak apa. Tak boleh. Kita kena selamatkan negara. Sebab itu kita ada pilihan raya. Kita ada parti-parti politik yang berdaftar. Tuan-tuan tahu di Thailand hari ini pilihan raya umum 3 Julai. Parti kerajaan, pemerintah, Perdana Menteri Abisin kalah teruk. Dan Perdana Menteri Abisin baru sebentar tadi membuat kenyataan resmi mengaku kalah bagi pihak parti. Dan parti yang menang besar dalam pilihan raya di Thailand ialah parti Perdana Menteri sebelum ini, iaitu Parti Thaksin. Parti beliau kembali berkuasa di Thailand. Tak ada masalah. Sebab ini hak rakyat. Mengapa mesti hanya UMNO sahaja yang pandai menguruskan negara dan mentadbir ekonomi? Tak betul. Singapura tak ada UMNO pun. Negerinya maju juga. Di London tak ada UMNO pun. London maju. Yang ada UMNO ni di Mongolia dengan Kazakhstan.
Jadi saya harap benar, saya harap benar supaya demokrasi dalam negara ini disuburkan. Sebab kalau demokrasi ini tidak subur, pelaku asing tak mau masuk. Nak masuk bagaimana kalau dia tengok negara ini rasuahnya terlalu kuat, pemimpinnya rasuah, badan kehakiman tidak bebas. Ini semua menjadi pertimbangan mereka. Maka kita sebagai parti-parti politik, sama ada keadilan baik PAS dan DPP, kita berikrar, kita nak jaga kepentingan rakyat, kita nak jaga kebajikan rakyat tanpa mengira kau, supaya negara dan negeri kita aman dan damai insyaAllah.